Okey, tak dinafikan kalau berlakon yang paling penting adalah chemistry di antara pelakon. Contohnya yang dipaparkan oleh Aiman Hakim dan juga Emma Maimun dalam siri Isteri Separuh Masa. Yes, drama arahan Michael Ang itu merupakan adaptasi novel tulisan Sri Riana dan ia sudah pun menemui penonton pada setiap Isnin pukul 10 malam di Astoria dan Maya HD. Nas kahwin dengan Wani sebelum Nas pergi. What? Hah? Kenapa Wani pula yang kena kahwin dengan Abang Nazri? Hello, hai penonton H Live. Kalau anda semua nak tahu yang mana drama yang pernah jadi fenomena, iaitu Suamiku Encik Sotong, dan drama yang akan menggantikan slot berkenaan adalah Isteri Separuh Masa. Bersama dengan saya, Michael Ang. Inilah penerbit dan juga pengarahnya. Michael Ang, apa khabar? Baik. Baik. Michael Ang, jom kita tampuk bawang masa. Cerita sikit. Kalau tengok pada tajuk dia ni, Isteri Separuh Masa, apa relevan tajuk ni sebenarnya dengan drama yang akan dipaparkan? Dalam konteks Isteri Separuh Masa yang based on novel oleh Suri Riana, dalam cerita ni lah lebih more, it's a light-hearted comedy. Konflik dia tak banyak, ada konflik. Tapi konflik dia bukan konflik yang merepek-repek. Konflik dia bukan sebab, oh lepas dah paksa kahwin, lepas tu I nak apa ni, nak cuba selamatkan perkahwinan walaupun lelaki tu tak nak dia, lepas tu nanti kan aku mengandung dengan jantan lain ke apa gitu. Tak ada. Yang dilakukan oleh Aiman Hakim, iaitu Nazrin Shah. Bila Dr. Nazrin Shah balik ke Malaysia daripada Ireland, and then bila mereka terpaksa berlakon. Selama ni mereka tak payah berlakon pasal satu belajar kat USM, satu belajar kat Ireland. Dalam cerita ni yang konfliknya ialah hero kita ada kekasih. Cuma kekasihnya ini dilakon oleh Aida Jebat. Cuma kekasihnya tidak dibenarkan untuk berkahwin dengan dia. Cerita ni yang kuat ialah tentang chemistry between Emma dengan Aiman. Emma dan Aiman tu chemistry dia dan juga Emma dengan empat orang kawan dia tu. It's more of the chemistry and jalan cerita dia yang cute. Kadang-kadang you tengok pun you kesian dengan dia. Kadang-kadang you boleh ketawa dengan dia. So macam tu lah. Michael, you ada ubah banyak ke dalam buku tu? Okay, ni kali pertama I buat adaptasi daripada novel. Sebenarnya I dapat banyak tawaran untuk buat adaptation novel. Tapi kebanyakan novel yang kita baca tu, bila you baca novel tu macam, lah cerita macam ni, cerita macam ni tak ikut novel. Boleh banyak dah cerita biasa orang terus macam ni kan. So, bila I dapat tawaran untuk buat Isteri Separuh Masa, I dah kata, kalau I nak buat novel, I want the base very truthful dengan novel tu. I tak nak tambah dalam cerita novel. Kalau orang tu tak mengandung, kau jangan bertambah kalau orang tu mengandung kan, atau apa-apa benda-benda yang benda-benda repik ditambah untuk memanjangkan cerita tu. So bila Astro tawa buat Isteri Separuh Masa, I kata okey, I nak ikut faithful. So apa I buat ialah I cuma visualiskan apa yang ada dalam novel.